Lu akan jangan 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 ada gangguan lah, no? Okey. Mula-mula tu kau buka file. Okay. Nampak tak ni scroll mouse aku dah bergerak ni? Nampak. Okey, lepas tu pergi ke option. Okey. Option, lepas tu pergi display. Display, okay. Display ni ubah siap-siap ni RM semua ni, RM. Ubah. Kalau dah ubah, lepas tu pergi ke schedule. Lepas tu schedule tu setting dia mesti ikut aku ni, no? Sunday, January 8, 5, 8, 40, 20, no? Tak. Sama lah? Sama lah? Alamak, jam lah. Mic kau problem ni. Kau pakai mic mana? Handphone lah? Handphone problem ni. Kau pakai apa? Line ke? Data ke apa? Atau okey. Apa dia? Okey, tak apa, tak apa. Lepas tu klik okey lah. Okay. Ha, klik okey. Okey, lepas tu okey, bahagian atas ni kita pergi ribbon lah. Ribbon ni, semua ni ribbon lah. Kau kena ada pensel, kau kena kertas lah. Baru boleh masuk lah. Kalau kau dengar saja, aku tak boleh mengharapkan kau boleh berjaya lah. Kau kena ada inisiatif sendiri, kau ada kena ada kertas, kau kena ada pen lah. Ha, itu saja aku beritahu lah kan. Ha. Saya microphone dia 2010 lah. Tak apa, tak ada masalah. Okey, bahagian atas ni ribbon lah, kita panggil ribbon lah. Ha, ribbon. Okey, kat tengah ni timeline. Okay, bawah ni dia ada dua section. Take note lah. Tengah ni borderline lah. Borderline. Ha, no? And bukan kau tengok saja tau. Kau kena tulis. Ha, kalau kau tengok saja kau akan lupa punya. Kalau kau lupa aku tak tolong noh. Ha, aku tak tolong noh. Ha, nak belajar tu dia pandai-pandai lah kan. Okey, lepas tu. Ni apa dia panggil? Ni apa ni? Borderline. Ha, okay, line. Yang ni bahagian ni dipanggil table part lah. Table part. No. Dia ada ni lah. Left right, you know. Lepas tu ni dipanggil graphical part, no. Graphical part. Yeah. Ni borderline dia lah. Borderline dia yang memisahkan ni lah. Memisahkan dua part lah, no? Boleh lah? Boleh. Ha. Nanti sekejap lagi aku akan minta tu. Kalau kau tak dapat tangkap, aku tak boleh. Aku dah dapat tahu dah bahawa kau tak take note. Lepas tu kau tak pay attention lah, macam tu lah kan. Banyak peserta tu, banyak. Tapi nak macam mana aku, yeah. Aku tak boleh nak cakap apa kan. Dia kalau nak betul-betul serius, dia kena pay attention lah kan. Okey, lepas tu kat sini ni dia panggil zoom slider tu, no? Okey. Zoom slider. No? Siapa mic kau ni? Dia ni wow. Macam radio lah. Yeah. Ya. Ni. Ha, apa ni? Jangan buka mic dekat laptop lah. Ha, nampak tu? Dekat laptop tu kau tutup. Ha, ya lah. Ha, ada. Kau pakai handphone lah. Aku rasa kau tak usah pakai earphone tu. Cuba try buang earphone tu, pakai mic dekat handphone tu. Tapi dia letak dekat handphone tu. Dia mengganggu lah. Dia macam ibarat kau dekat dengan radio kan. Ada radio frekuensi lah. Dia macam ada dekat frekuensi radio. Ada buka radio lah? Tak ada.
Ah, ni ni clear, ni clear, ni clear ah. Testing, testing dia. Testing, testing. Testing, testing. Ah, ni boleh clear, ni boleh clear. Okey, okey. Pak maintain, maintain ni noh. Okey. Sekarang ni kau dah dapat dah kan? Dah dapat dah noh, dapat tawaran noh. Okey. Okay, sekarang ni kita nak setting kalender. Okey, pergi dekat ribbon. Lepas tu pergi kat project. Okey. Dekat projek ni, lepas tu pergi dekat sini chain working time lah. Chain working time, okay. Haa, klik dah. Okay, sekarang ni nampak dah keluar kalender ni ya? Macam aku punya lah. Nah, sekarang ni kita nak ubah dia lah. Nak ubah, kita nak setting macam warna grey ni cuti ya? Okay. Haa, grey ni cuti. Yang putih ni bekerja lah. Okay, sekarang ni kita nak setting dia. Kita nak kata, kita nak ubah dia tu, kita nak kata hari Jumaat ni cuti, no? Okay. Hari Sabtu Ahad bekerja, no? Okay. Okay, pergi dekat work week ni. Klik, okay. Klik work week. Lepas tu pergi dekat detail. Klik detail. Nak keluar macam ni. Kan? Oh, okay. Okay, lepas tu Sunday tu kau klik. Kau klik sini dulu. Kau klik set this to specific working time. Working lah kan, bekerja kan. Hari Ahad kita bekerja. Okay. Kita masuk 8. Type lah, type dekat keyboard lah. 8. Lepas tu pindah terus. Sebelah dia, lepas tu type 12. Pindah pergi bawah ya, mouse tu. Oh, 12 tepi ni. Ha, 1 ikut macam aku, ikut macam aku buat ni. Pastu 5. Ha, macam tu. Boleh ah? Ya, bang. 1 5. Ha, noh. Okey. Ha, dapat macam aku ah ni. Dapat bang. Okey, lepas tu pergi hari Isnin pula. Ha, hari Isnin okeylah, ada ada time tu yang bekerja lah. Okey, lepas tu Selasa. Selasa apa bekerja? Barat. Okey. Lepas tu Rabu bekerja. Khamis okay. Bekerja. Jumaat bekerja. Tapi kita nak dia cuti. Ha, klik ni. Non working time. Non working time. Klik sini lah. Sini lah. Ha, ni lah. Sini waktu dia dah hilang lah. Nah. Jam dah hilang lah. Ha, betul. Ha, lepas tu pula Sabtu pun kita set working time. Lepas tu buat benda yang sama juga. 8, type 8, pindah pindah sini, 12 type. Lepas tu bawah ni type 1, lepas tu pindah type 5. Ha, lepas tu klik OK. Okay. Ha, jadi macam aku ni tak? Ha, betul, ada kelabu. Ha, kelabu kat mana? Dekat hari Jumaat. Ha, okay, baik. Lepas tu satu lagi, sebelah work-week ni, sebelah work-week ni exception. Exception ni kita nak masukkan hari cuti am. Hari cuti am. Klik. Klik dah. Klik dah. Okey. Contoh dia kan, katakanlah kita kena declare lah. Projek kita tu kan, projek kita tu start bila, habis bila. Berdasarkan tempoh tersebut, kita kena declare lah apa yang terkandung cuti am dalam kalender tersebut. Contohlah kalau kata projek tu start 1.1 kan. 1.1, macam mana New Year lah. New Year. Kau masuk dah New Year lah. Lepas tu tarikh dia 1.1, katakanlah 2023. Kan. Ha, projek kita tu. Ha. Ke mana? Satu hari saja, satu hari saja cuti kan. Ha. Okey kan. Okey lah. Okey. Salah.
Sekejap, sekejap, sekejap. Aduh, kenapa? Okay, katakanlah. Okay, katakanlah yang nombor dua punya. Katakanlah cuti Chinese New Year. Chinese New Year kan? Chinese New Year. Katakanlah Chinese New Year tu kita kata 12 hari bulan 2 2023. Selalunya Chinese New Year berapa hari cuti ya dalam kalender? 2 hari ya. 2 hari. 2 2023. 13 bulan kan? Okay. Haa, nampak tak? Sekat kalender dia ni macam tu lah, no? Faham lah? Negah satu, kelapa satu, hijau. Bukan merah ni, dia jadi biru-biru. Haa, biru lah baru. Haa, boleh ya? Sekarang ni boleh ya? Boleh lah. Haa, ni cara dia lah. Cara. Kalau kata lah projek kau tu 2 tahun, 2 tahun ni kalender lah aku pernah isi dalam ni lah. Dalam exception ni. Eh. Kalau 6 bulan, 6 bulan lah. Kalau projek kau 2 bulan, 2 bulan lah. No? Faham lah? Faham, faham. Okey, kalau faham, klik okey lah. Ya? Okey, sekarang ni kau present now. No? Sekarang ni kau present now, lepas tu kau pilih your entire screen. No? Your entire screen. Jangan ambil a window tau. Ambil your entire screen. No? Macam aku punya ni. Semua nampak kan? Ha? Oh, okey. Okey, kau masuk. No? Semua nampak. Your entire screen eh? Haa, your entire screen. Boleh eh? Masuk dah? Share now. Haa, share now. Wow. Belum, belum ni. Share. Belum, belum, belum. Okay dah. Haa. Okay, buka, buka apa projek. Okay. Buka dia kalender tu, tengok buka kalender. Tadi yang change working time tu buka. Tak bukan change working time yang tu. Yang tadi, yang tadi, yang tadi. Projek change working time tu. Change working time. Ya. Ha, klik buka tengok. Ha, okay, clear. Baik-baik, okey, okey, okey. Okey. Sekejap, ah. Ya, sekejap. Pesan. Teruk ni. Nak ada. Okey, sekarang. Okey, sekarang ni. Sekarang ni. Kau kena isi task name ah. Kau kena isi task name yang apa ni yang kau dapat melalui BQ lah kan, daripada BQ lah. Itu dia punya sikun kerja lah. Yeah. Okay, tapi dalam kelas ni kita nak cepat. Kita guna sikun kerja ni daripada hak yang projek tukun tiruan tu. Kau dapat kan tukun tiruan rumpin, faham kan? Ha, dapat. Ha, okay. Sekarang ni kau buka apa ni PDF lah, PDF yang aku bagi tu, PDF tu kontiruan rumpin pahang. Stay, stay, tutup ni, stay, tutup. Kau buka dekat tu lah, desktop lah. Ya. Oh, kau kena buka, oh tutup, okay, bawa. Kau tak ada kat situ, kau tak ada kat ni. Rumpin pahang eh. Haa, macam ni tak. Ni lah. Haa, okay, buka dah, okay. PDF ke PDF? Ah, PDF, PDF, PDF. Bukan PDF. Ha? Slow sikit tau. So, bukan okey lah. Okay, sekarang ni. Kau nampak dah dekat task name tu. Dekat, dekat task name tu kau isi balik lah tau. Eh, CDM. Task name tu. Task name. Semua ni. Ah, semua tu lah. Kau isi balik lah. Kau isi balik daripada ID satu. ID 1. Kau baca tengok ID 1 tu apa dia? ID 1 tu apa dia? Task name dia? Kerja membina dan melabur tukul. Ha, pandai. Lepas tu ID 24 dia apa dia? Finish lah. Ha, okey. Sekarang ni kau isi lah. Kau isi ID 1 sampai 24. Isi saja, no? Tak payah bercolour, tak payah bodek. Jangan isi.
Jangan boot apa semua kau. Kau type saja, no? Okay. Habis itu. Type dulu, no? Tak apa ni, malam-malam ni kau buat short form, tak apa? Okay. Yang penting janji kau faham, no? Kau buat short form, tak apa? Tak ada masalah. Kipas angin kau tu kuat tau, no? Dia dia bunyi yang cik. Ha? Lama lah. Rumah sewa lah. Bunyi lah. Rumah bujang. Kat mana tau? Kat Ampang. Oh, okey. Berapa orang duduk? Tiga orang. Geng satu projek lah. Satu projek lah. Oh, rumah company lah. Lebih kurang. Rumah tu tak ada ekor lah. Ekor kat bilik lah. Ha? Dekat bilik je. Oh, sekarang ni kau dekat mana? Kat ruang tamu. Kat bawah ni. Ruang buat kerja apa semua. Okay. Tapi tak apa, dia orang tak bising-bising orang. Tak ada orang. Okay, baik. Tak apa. Okay, tak apa. Kau ni nak kiri lah. Buat short form tak apa, no? Short form, no? Ya, Pak. Short form tak apa, tak ada masalah. Kalau ni takut malam, kan? Takut tak sempat. Buat short form, jadi yang penting kau faham, kan? Kau faham, no? Siap. Okey, siap. Okey, sekarang ni okey ha. Okey, besar. Okey, besarkan ah. Okey, sekarang ni apa yang kau isi ni kan, kau dapat daripada ni lah, siku-siku kerja kau tu, daripada qualifier, daripada BQ, drawing dengan site lah, no? Ini contoh lah, contoh projek lah, no? Okay, sekarang ni, selepas kau tag ni adalah apa ni, peringkat selanjutnya ialah kau nak klasifikasikan mana satu subtask. Okay. Mana satu subtask. Okay, sekarang ni kau pergi dekat ribbon. Okay. Lepas tu pergi dekat task.
Kau nampak ada ada macam anak panah warna hijau tu. Anak panah tu kau baca tak? Kau baca tu. Ordentas. Bukan. Inden. Ha, inden lah. Inden. Indentas. Ni inden ni. Okay, inden ni. So, kita tekan inden tu, no? Okay, tak apa. Nanti kau baca lah, no? Apa tugas dah tu, no? Okay, sekarang macam ni. Menangkan projek ni, projek aku lah kan. Projek yang aku handle kan. Okay, aku dapat kena pasti subtask dia daripada ID 5. Okay, kau highlight lah. Kau pergi highlight lah. ID 5, highlight sampai ID 10. Okay, yang inden tas. Nampak tak? Kira mana kerja awalan tu dah jadi summary ya. Kau pergi tutup lah dekat kerja awalan tu ada satu ikon macam ni kan, negatif kan. Ada satu ikon tu. Tutup tengok. Kira mana yang subtask tu akan duduk di dalam summary ya, kalau itu kerja awalan, no? Okey, buka balik. Okey, lepas tu cari lagi. Kau highlight daripada apa ni, ID ni lah, ID 12. ID 12 sampai ID 23. Okey, indah lagi dah. Okey, lepas tu tengok lagi ada lagi tak? Cari lagi. Tu ada lagi tu. ID 15. Sekejap. Bukan. ID 14. Daripada ID 14 sampai 23. 14 sampai. Ini untuk apa? Tak apa, sari yang tengok ni. Okay, and then okay, lepas tu pula pergi highlight dekat ID 2. ID 2 sampai ID 24. And then kau nampak tak sekarang ni? Cuba kau tutup kat salah satu dah. Kau pergi dekat summary tu, kau tutup lah. Summary. Summary tu lah yang mana yang dah jadi hitam tu, kita panggil summary. Oh, ni Aku tutup lah, tutup. Tutup salah satu. Tak, tutup tang tu lah tadi yang negatif aku tu. Tutup. Nampak tak? Kira mana yang kerja-kerja berkaitan tu akan duduk dalam summary tu lah. Kan, kau cuba tutup tu yang tajuk besar tu. Nampak tak? Semua akan duduk dalam tu. No? Okay, buka balik. Summary dah ni. Buka. Semua buka balik. No? Okay. Semua dah buka ah. Okay, baik. Baik now. Boleh faham tak ni? Boleh faham tak? Boleh faham. Dia nak klasifikasikan lah kan. Kalau kerja tanah lah. Kalau kerja piling, kerja piling lah kan. Kalau kerja structure lah kan. Kalau kerja mekanikal. Kalau elektrikal. Dia nak identify lah kan. Okay. Dia nak kategorize. Dia nak kategorikan kerja-kerja tersebut. Ni cara dia buat, no? Oh, so memang apa-apa kita based on yang dalam ni lah. Yang... Tak apa. Jangan risau. Tak apa. Okay. Sekarang ni kau faham lah. Faham.
Okey. Langkah seterusnya, apa yang kau kena buat ialah kau nak kena link. Okey, sekarang ni kau highlight semua, highlight satu, ID satu sampai 1 sampai 24. Okey, 1 sampai 24 tu. Kau nampak tak tu? Macam infinity tau, logo infinity macam 8 terbalik. Ni. Yeah. Ah, nampak ni nak link lah. Okey, kau tekan dia. Tekan link. Nampak tak akan keluar tu sebelah sebelah kanan tu. Dekat mana tu? Bahagian mana tu sebelah kanan tu kita panggil apa tadi? Bahagian dekat borderline ni. Ha? Tak apa-apa tu graphical part lah, graphical part. Graphical part. Okey, sekarang ni kau pergi dekat dekat ribbon view. Lepas tu kau pergi cari entire project. Entire project. Klik dah. Nampak dia kena apa. Okay, borderline tu kau. Okay, op. Jangan banyak sangat. Okay lah. Okay, sekarang ni. Sekarang ni. Dalam mood highlight juga. Kau pergi dekat atas. Ribbon task ah. Ha? Lepas tu kau cari auto schedule. Okay, klik dia auto schedule tu. Kita nak dia set cara auto lah noh, senang noh. Cuba kau tengok dekat kolom task mode noh, kolom task mode. Ada nama task mode kan? Kolom task mode noh. Okay, kau nampak ada simbol-simbol dalam dia tu. Kau klik satu. Klik satu ya. Nampak dah tu. Tu. Semua tu dia dah bertukar dah, dah jadi auto schedule. Tengok logo yang sama kan? Atas dengan bawah sama lah, atas dengan bawah. Tengok semua daripada ID 1 sampai 24 sama tak? Ya. ID 1 mana? Tak nampak apa aku? Ya. Nampak tak? Ya. No? Kau faham ah? Ya. Yang ni kira auto lah semua. Ya, auto. Auto apa saja kau buat pun semuanya dia akan bergerak sekali ya, seiring ya. Sebab tu dia auto ah, dia auto schedule lah. Okey, sekarang ni kau pergi dekat view, pergi dekat apa ni entire project tadi. Pergi dekat entire project tadi. View tu. Okey. Okey, klik dah. Okay, dia nak setting tu graphical part lah. Okay. Okay, sekarang ni tugas kau ialah seterusnya ialah kau kena identify. Okay, kita let's say lah kita kata projek tu pun tiuran rompil ni milikan tapak. Kau faham nak milikan tapak? Milikan tapak? Kau faham tak apa dia? Milikan tapak. Faham kan? Saya naik kan? Ha? Milikan tapak. Kau dapat ni lah. Kau dapat tapak ni lah. Kau dapat projek ni lah. Okay. Dapat projek. Pada tarikh 1/1/2023. Tulis. Tulis. Take note. Mana? Ada pen dengan kertas kan? Ya bang. Kenapa tulis? No? Ya Allah. Sal. Cuba duduk. Jadi diam-diam ni. Macam tadi lah. Okay. Milikan tapak dia bila? 1/1/2023. Okay, serahan tapak. Serahan tapak dia ialah 2/1/2024. Serahan tapak lah. Okey, sekarang ni kau pergi dekat ID 1. Okey. Lepas tu kau pergi cari start date. Tarikh start. Okey. Kau letak warna situ. Lah tak payah tau.
Okey, kalau tak warna. Dah, dah, dah. Kalau situ, waktu pergi dekat tas. Letak warna kuning. Klik ya. Okey, lepas tu yang serahan tapak tu kalau letak warna hijau. Sebelah dia tu, ha, tu sebelah tu. Ha, letaklah warna hijau lembut sikit, letak warna hijau muda. Ha, okey. Sekarang ni kau save, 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 save. Dah save ha? Data kau seluruh ni. Man? Ya, Pak. Ha, dah save belum? Ada, ada, ada. Okey, nampak tak dekat task mode kau tu dah berubah tu. Kau kena tukar balik dekat task mode. Task mode column. Ha, tu berubah. Tukar balik bagi jadi auto balik. Ha, auto tu manual tu. Ha, tukar dia balik. Ah, okey. Okay, sekarang ni hijau dengan kuning tak ikut kan daripada yang tadi tu kan yang aku beritahu kan. Okey. Ha, okey tak apa. Yang aku beritahu tadi tu adalah contract duration period lah noh. Milikan tapak bila? 1/1/2023. Serahan tapak bila? 12/1/2024. Okey. Sekarang ni duration ni, sekarang ni duration ni kau kena masukkan duration. Kau masukkan duration ni dekat subtask saja. Kat mana? Mana yang subtask bagi tahu aku yang mana subtask, yang mana summary? Ni subtask. Ah, summary mana? Yang di sini. Ah, okey. Sekarang ni kau buka balik yang PDF tu kuntiruan tu. Kau ikut dia, dia punya duration itu. Ya, semua. Ah, masukkan dekat subtask saja nah. Masukkan subtask saja nah. Okey. Okey, kau masukkan nah. Yang dekat mobilasi semua ni. Ha, ah, itu ha, masuk dekat subtask saja. Summary jangan masuk nah. Oh, sini mula nama dah pasti pun sama. Ha, ah, subtask subtask. Okey nah. Okey, okey, masukkan.